bagi masyarakat kaum India di sini yang terhiris hati selama ini kerana kuil mereka telah dimusnahkan. Kawasan Pangsapuri Rimba Jaya ini memang memerlukan sebuah surau yang baru kerana saya telah dibawa semayang berjemaah asar sebentar tadi. Tentu sekali kawasan itu tidak begitu sesuai untuk kita terus kekalkan sebagai surau bagi kawasan Pangsapuri ini, dan justru itu saya dengan sukacitanya meluluskan peruntukan untuk membina sebuah surau yang baru bagi Pangsapuri Rimba Jaya ini. Bagi masyarakat kaum India di sini yang terhiris hati selama ini kerana kuil mereka telah dimusnahkan, maka saya juga bersetuju memberi peruntukan untuk membina semula kuil yang baru untuk masyarakat kaum India di sini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terima kasih saya ucapkan atas kepercayaan hadir ramai-ramai. Ada yang pakai baju biru. Baju biru ini ialah atas tema sayangi, yakini, sayangi, yakini, sayangi, yakini. Yang pakai baju dengan gambar saya tak tahu apa ni. Satu, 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 hidup. Hidup!